Tangan tu, tu ni pasang sumber dok itu. Asal tu tu sama, asal tu lock time pak. Tu mahal tu di sana tu, jela. Jis tinggal di sini. Kau tu mahal tak sih? Kau tu ni ada. Tujuh tangan berfalas dah, tujuh ni balik lalu tu, teh, tiki macam lewat dalam kan tu, teh, tujuh sumpah, tiga lagi serba pagi, tiga lagi tunggu tu, pagi tadi, pagi, tangan berdarah, tangan berdarah cerita, sini ada tujuh matang, tujuh, kena tangan sumpah ni lede, tujuh tujuh dalam kan, teh. Hello. Hi. Doctor, can I have your phone number? Hey. Doctor, can I have your number? Tadi tahu, tahu lepas ada. Tadi lagi, lumba lepas tahu dah tinggi. Sari tahu tu ni pade. Tadi sumpah dia, pagi ni dia ramla tahu dah tinggi. Sian, bayar hasil dia kan dia cuci na. Aku masuk dah, dia dia lupa. Adi, ada teman tu semua los. Bemas, tadi tu ni pade. Dah lalu tu, dah lalu tu lalu tu lalu lalu je amen dah. Dah, lembut tu kering na. Dah, ya, lumba dah selesai dah. Lambu kat sini, kimono kau. Dah, tato sini tu, dah lambu kau ni na. Start ini ada urut dah lambu tu. Lambu kat sini mix ni tu. Dah dua hari dah, cepat sini. Lama, lama yang kita nak pukul sini. Ayah, yuh, lembut. Tak ada tuh sendiri tu dah, mana ada sendiri tu. Tadi lambat di kandang, aku muntah dah. Kita mula mencak cepat cepat. Iya, susah ini. Tapi cak di mana jam ni kita cikai, mana tu sih? Nulam nulam, tak nulam dene ya tak aku tu dah. Dene kolam cepat, tak kolam ni rosak. Dene ya tu deh. Nulam ni tiri dah. Dene ya tu hari tu nulam deh. Tinggalkan kalau tu tada, belum. Si tu cik tu sahaja dah, cik sahaja. Si tu cik, belum belum na. Tujuh tangguh, panas dah. Belum belum, tujuh ni pagi belum. Tak kolam lah nanti lah ada tuan je. Tiap malam tu tangguh je. Ya, api. Tada, belum tada. Sopda, jono sasar da jor mo, de, cia lepas de, amma mo. Siapa tu jumpa langsung? Tak, kau makin ya sayur dah. Zaza cuma tu, mana nak tu cari dah. Lambat si, tahu ni mesti nong sabu kerja. Tunggu saja, mesti nong sabu lah.
Thank you.
تجلس معك تجلس معك